masalah solat tarawih lapis kau 20. Itu dia ni. Allah ada balas dekat berhenti dia. Pada balas faham tak bisa je dua. Tarawih ni lapis ke 20. Di dalam mazhab kita Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, dan di dalam kitab-kitab mazhab kita Syafi'i, sebab kata salatul tarawih tu maka 20 rakaat. Tak biasa bertemu. Dalam kitab amal ada bertemu. Lihat dia mengaji banyak bertemu. Tak biasa bertemu sebab kata salatul tarawih samaniyat rakaat. Tak biasa bertemu. Semaya tarawih ialah 8 rakaat. Amal tak biasa bertemu. Tak biasa bertemu. Kalau dalam kitab fiqh Syafi'i ini sebab kata semaya tarawih 20. Pak kita buat apa dengan kita ni? Kita siapa? Ada setengah demo ni yang cari kaya. Allah kena 2 kali dadah atau tu berak. Akan panah. Panah lah lebih sejai. Patut solat kita kena buat air. Mulai buat air sejauh kena sekali dadah tu berak. Akan sejauh nak kecilnya. Allah sejauh. Sudah lah. Dia malah sampai dalam Syafi'i 20 rakaat. Dia kata, Nabi buat lapar pun tengok bila. Mudah. Semua tu agak-agak belakang. Nabi tak boleh lapar, Nabi semaya tu. Sebelah tu. Ada satu ulama jawab, di kanaki sebelah semaya apa? Semaya witir. Lepas tu hadis Aisyah tak taruh totok dengan terawih. Aisyah kata Nabi semaya sebelah rakaat antara terawih lapar tu dah. Dia boleh kira bulan dah Nabi semaya sebelah terawih lapar witir 3. Kira sendiri. Apa agak-agak dah sebelah kau. Terawih lapar witir 3 sebelah dah. Apa boleh dengan malam boleh. Ini dia. Pas Nabi kalau lapar sungguh Nabi semaya panjang-panjang. Bekok kaki-kaki, kita bekok mata-mata hingga anu. Nabi lapar panjang, kita lapar pendek. Nak wisumpah Nabi. Nabi tu kadang-kadang juh yang rakaat yang pertama sampai sejuh. Kita kuliah kulhu. Tupu laju. Tak gaduh-gaduh, pening jatuh, guna kelek dulu. Pandang cepat lillah Allah Rabbi nyawakah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wasahbi tarawih ni rehat lillah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Sedap buat kita. Pongก็จะปองboleh. Jangan gaduh. Kadang-kadang makmu tu pening. Masa mau pitang. Pening kan pening dengan cepat dah. Allah Rabbi. Kok nyata-nyata dia malah tu. Malah tu lah nyata dikit. Kalau lain tak cerita apa. Makmu pening sejak lah dari kusiak. Patu tak ada dengan sakta. Ia kena ada sakta buat titik dia kukum darah tu. Dia ada sakta kukum patu mati kukum. Dua kena. Dua titik dia ada. Kalau dia kukum apa? Meleh buat titik tu. Tak aku. Pak kita tak imej kena berhenti kena ada sakta. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Getita baru amin ni dhalim berkutuk sungguh sakta sikit. Dia nak berhenti setan waladdallin. Katakan amin. Lepas tu belum dia baca surah berhenti lama sikit. Ni amin. Kuliah dah. Luah baca. Makmum arewa. Ya. Makmum pening. Makmum tua-tua.
Setengah dia tu takbir tak sudah lagi waswas. Takbir tak surah kita ni. Allahu Akbar. Arai wah dia takbir tak surah lagi. Kita lang kadang-kadang nak ke banyak sampai tak molek. Wah dia kalau banyak buruk belakang lagu tak. Wah doktor banyak kalau pecah pin jual tak lagu. Ni dia, senaya banyak tapi tak molek. Wijuma tahun depan, wijuma insya-Allah ni. Sampai time tarawih, wisda. PK pun wisda, email wisda, lepas tu jamu tu email wisda sedar. Nak jamu sedar. Ada tengah tepat mula ya. Dia jamu tu email. Budu kerut, peta kerut, ikan kering, nah, juga mamu. Hotulah dekat dia sebenarnya. Ada ya? Kau ni kulhu pun tak ingat ni. Kul huwallahu ahad, Allahus samad. Ya, ini. Bukan tak ingat dekat juga mamet tekau. Ini dia. Nak tak email sedar-sedar tapi kena kata email. Enggak sungguh. Nak pilih sedar-sedar kau yang ustaz di markah di mana tu? Pilih sedar lagi. Pilih. Oh sedar. Nak sedar, hak walai, hak bunga walai. Tapi jangan saya. Kadang-kadang kau duit saya ini. Nah, lihat saya ni. Meh sedar tapi jangan saya. Jangan sedar. Aceh boleh hayat golek 5 ekor setel. Jangan tu men. Ainyo 5 util. Tepu 5 jambil. Hayat golek 5 ekor. Ikan bakar 5 ekor. Lepas tu makan mana tu jenera. Tak senaya belakang. Tu bau kena. Tu yolo. Ni dia. Tu mio power yang tu situ. Nampak tak? Tak mau mio lagi. Tu dia. Kena jangan sedar lagi. Nampak tak? Kita tu kata email juga. Tu dia. Karena dia. Kalau kita nak walapai, wi panjang pun habis. Wi panjang. Rakaat pertama surah Baqarah. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Baca habis juzuk satu pasal sejuk. Saya baca pipi lagi pun nyoba batuk kamu kan? Tu nah batuk. Amor reti orang batuk kamu dengan batuk sungguh. Batul hanya dia. Apa batul tu? Waktu batas saya batul tu. Tu dia. Timi galakak banyak kan. Wa bil akhirati hum yuqinun. Apa tak berhenti dah. Moga yang apa hujung apa berhenti dah. Dia naik semula. Ula anak ke. Ula hari pun aham. Namu dah nak buat lapar tanya lagi. Pi pandai dengan lapar. Pi manja. Ni dia Allahu Rabbi. Patu mula lapar sadar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Selalu dah naik. Fadlan min Allah Ta'ala bid'ah sadar. Selawat ambuk. Patu nak Mekah kena tawaf. Pai tawaf nama tawaf saja. Tu dah ulama kita buat selawat ke jelah tu. Terawih ni rehat kan? Rehat dengan selawat. Fadlan minallahi wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmah. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli ala Muhammad. Tak kita jawab sallallahu wasallam alaih. Ada setengah jawab lah ni. La. Pol. Ya Allah.
Kita mazhab Syafi'i 20 rakaat dia. Tapi bagaimanapun khilaf ulama khilaf ulama lah mana tu. Tu dia. Tapi amun bosan tu balas lapar ulum tak semaya sabar. Tu nyanyo. Tu mau balas semaya dah. Supaya balas labu. Okey balas limau. Ada satu cerita lewatlah. Tak boleh. Nak kelek. Ada dua balas limau. Bemak dengan bemu. Dok datai dok balah kupo. Bulak wah timun tu ada ke tak ada? Bemak kata ada. Bemu kata tak ada. Dok balah, jadi tu dok balah. Bemak kata ada bulak, tengok bulak ni. Bemu kata tak ada. Bulak dari mana? Wah timun kenapa ada bulak tak ada? Dok balah. Babo lalu. Babo mu lalu. Bemak dengan bemu dok balah. Masa babo ni lalu, dua orang tu kata gini lah. Kita tanya babo tu kalau sama jadi tak seru ni. Tanya babo. Tria, dia balah sama tai kita tak sudah. Supaya balah buku talkai ni. Ada kata mulai, ada kata tali. Tak kena balah sebab tak ada materi untuk nak kasih. Kalau balah tak sudah sebab tak ada materi nak kasih. Cuma tak sempat sikit. Kalau baca talkai boleh pinggir. Tak baca tak boleh. Dua tu je. Tu dia. Dia tak ada materi nak kasih. Tak ada bukan benda kilap. Benda muktalah kan. Kamu ni bemak dengan bemu kata gini. Kita tanya babo lalu dah ni. Babo, ni dok balah ni umur orang ni. Balah kenapa? Dok balah bulak wah timung ni. Ada ke tak ada? Babo tak apa lah pergi mayat asal dulu. Okey, pergi nak rumah dah. Babo pergi. Sudah mayat asal, kelihatan balah lagi. La ilaha illallah. Dia mau tanya babo. Bemak kata wah bulak wah timung ni ada. Bemu kata tak ada. Kok mana kena apa? Bapa jawab tak kena dua. Kalau dua tak maya. Bemak pun tak, bemu pun tak. Tak maya dua ni. Hak ni kata benda mawjud. Hak ni kata amri tibari. Dia balas maya tak. Sabar tu. Hak tu 8. Hak tu 20. Dua tak maya. Tak kena dua tu. Nah, semaya. Pak tak Syafi'i kita buat 20. InsyaAllah dah.